Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad bin Sabu, Presiden Parti Amanah Negara. Yang Amat Berhormat Dato' Sri Muhammad Azmin Ali, Menteri Besar Selangor dan Raisan. Merangkap Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat. Yang Berhormat Teresa Kok, Naib Pengerusi Democratic Action Party. Yang Berhormat Dato' Insinyur Iskandar Abdul Samad, Naib Presiden PAS. Barisan Kepimpinan PPBM, Div-div kehormat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian.